Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan takwa yang sebenar-benarnya, dan janganlah mati melainkan mati dalam keadaan menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sadaqallahul azim. Allah juga berfirman dalam ayat yang lain dalam surah As-Saff, Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Surah As-Saff ayat 10 dan 11 yang bermaksud, ya ayyuhalladzina amanu, wa orang-orang beriman, apakah suka kalau aku tunjukkan kepada kamu satu bentuk perniagaan yang untungnya kamu dibebaskan daripada azab api neraka dengan bermodalkan beriman kepada Allah dan Rasulnya, dan kamu berjihad, berjuang di jalan Allah dengan harta benda kamu dan jiwa raga kamu. Itulah yang sebaik-baik amal kepada kamu jika benar-benar kamu mengetahui tentangnya. As-Saff 10 dan 11. Sadaqallahul azim. Dan sebelumnya surah Al-Imran ayat 102 tentang taqwa. Yang berbahagia dan hormati, dikasihi pengurusi dan kuasa pengurusan surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan, dan seluruh dan kuasa pengurusan surau, Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam yang dihormati, yang dikasihi, yang diraikan, para jamaah surah An-Nur Fasa 3A, muslimin dan muslimat, dan kita raikan bersama pada pagi yang penuh barakah ini, rekan taulan kita yang bersama dalam siaran online FB surah An-Nur Fasa 3A yang dah mula masuk, dan bersama dengan saya pada pagi ini. Alhamdulillah, pertama-tama kita merafa' syukur pada Allah Rabbul Jalil, Allah Azza wa Jalla, kerana di kesempatan di hari Khamis yang penuh barakah ini, Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kita anugerah kehidupan yang amat besar nilai dan harganya. Sesaat bila nyawa kita masih dapat tarik masuk, sesaat bila kita masih dapat berbicara, bercakap-cakap semacam sekarang ni, kita mampu bertilawatul Quran sekejap tadi, bertazbih, bertasbih, berzikir, bertahmid, beristighfar, berdoa pada Allah. Sesaat kita mampu melihat di kiri kanan kita apa yang kita dapat lihat dengan mata kasar kita, cantik dan indahnya alam. Kita dapat melihat wajah anak-anak kita, bahkan keluarga masing-masing. Alhamdulillah. Semua itu besar kepada kita sebenarnya, satu anugerah yang wajib kita anggap dengan penuh keinsafan. Ia suatu pemberian yang tolak bandingnya, yang mewajarkan kita untuk bersyukur kepada Rabbul Jalil atas nikmat yang dianugerahkan kepada kita. Kerana hakikatnya apa yang kita nikmati dalam hidup ini semuanya adalah merupakan pinjaman sementara Allah kepada kita, yang mesti disertakan dengan rasa syukur kepadanya. Hal inilah yang kita nak kena sentiasa ingat-ingatkan, kan dalam hidup ini antara faktor
utama yang boleh membinasakan perjalanan hidup ini ialah lalai, lupa dan leka, cuai. Ini antara faktor-faktor yang boleh merosakkan keimanan kita, yang boleh menjadikan iman kita dalam keadaan tidak kokoh dan padu. Hidup kita menentu benar dan baiknya, mungkin terjebak dengan dosa dan seumpamanya. Kerana tadilah faktor kelalaian kita, kelupaan kita, kecuaian kita, laranya kita berurusan hidup. Ya, maka tuan-tuan, kesemua ini satu perkara yang boleh ingatkan kita balik. Bila kita ingat akan nikmat Allah, kalimah yang akan keluar bibir kita ialah Alhamdulillah, Subhanallah. Dan bila kita buat kesalahan kepada Tuhan pencipta kita, Rabbul Jalil itu, Allah Azza wa Jalla, ucapan yang terhambur ialah kalimah istighfar, Astaghfirullahalazim. Maka semua ini merupakan titik utama ke arah kita untuk menyempurnakan sebuah kehidupan beragama tanpa cuai, bahkan sentiasa kokoh dan padu dari saat ke minit, minit ke jam-jam ke hari, hari ke minggu, minggu ke bulan, bulan ke tahun, tahun ke tahun, bahkan sampai satu ketika nanti seluruh perjalanan kita, perjalanan diwarnai dengan nilai kesyukuran pada Allah Rabbul Jalil. Inilah satu perjuangan yang saya fikir tidak akan padam sama sekali. Kerana tanpa kesyukuran, siapalah kita dalam hidup ini? Tak bersyukur pada Rabbul Jalil, kepada Allah Azza wa Jalla, siapalah kita sebenarnya? La syai'a lana, tak ada apa yang bersama kita dan yang kita akan capai dalam hidup. Tuan-tuan, marilah sama-sama kita sentiasa meletakkan proses untuk membina hidup ini berasal kepada langkah-langkah yang telah diatur oleh agama itu sendiri, yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ditunjuki contohnya oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya pada pagi ini tak bercakap tentang setajuk khusus, tapi apa yang saya bicarakan dalam tempoh 40 minit ini adalah dalam sifat bicara yang saya namakan muhasabah diri, muhasabatun nafsi. Kerana kita dalam hidup ini, muhasabah itu satu jalan utama yang kita kena jadikan sebagai jalan penting. Dengan muhasabah kita akan tahu di mana longgarnya hubungan kita dengan Tuhan dan di mana pula kokohnya hubungan kita dengan Allah Rabbul Jalil. Dengan maksud yang lain, di mana kekurangan yang kita ada dalam hidup ini, di mana pula kelebihan yang kita ada walaupun sedikit dalam hidup ini, dalam kerangka ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka muhasabatun nafs ini satu langkah bijak. Dan kalau siapa yang tak ada muhasabatun nafsi, dia dianggap seorang yang angkuh, sombong, takabur, berjiwa jahat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sekali demikian? Sebab dalam Islam, dalam agama, Nabi ajar kita macam tu. So kita sentiasa aku dalam diri kita tentang kelemahan kita dan menginsafi. Dan kita sentiasa memahami bahawa kita lemah. Dan tidak ada yang lebih mulia, yang lebih besar, yang boleh sempurna dekat Allah Subhanahu wa taala. Adapun kita tidak sempurna, ada kekurangan, ada kelemahan. Maka orang yang mengangkat jiwanya untuk mendekati Allah Azza wa Jalla, dia sedang membersihkan hatinya. Kalau ada sekelumit dosa, dia mohon ampun, Allah ampunkan. Kalau ada sedikit dosa dia buat, dia merintih keampunan Allah, tidak akan sia-siakan keampunan. Sekalipun banyak dosa dia lakukan, menebal dosanya, Allah juga Tuhan yang Maha Pengampun. Sebab sifat Allah itu sebagai At-Tawwab, yang Maha penerima taubat hambanya, yang Maha Al-Ghafar, Maha Pengampun. Lepas tu kita nak mencirikan hidup kita dalam keadaan orang yang ada kekuatan itu. Contoh kita tengok dalam ayat An-Nazi'at ayat 40, Allah kata apa kepada kita? Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. An-Nazi'at ayat 41. An-Nazi'at Allah kata kepada kita, tuan-tuan, wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Orang yang merasakan
tinggi maqam dia takut pada Allah. Ada sifat al-khawfu lillah, al-khawfu minallah, rasa takut pada Allah SWT. Dia rasa maqam Allah maha tinggi, maha sempurna, maha lengkap, maha agung hebat. Dia lemah. Dan dia mengangkat nilai keimanan dalam kerangka nak merapati Allah dengan melihat maqam al-tinggi. Dan masa yang sama juga, wanhan nafsa 'anil hawa, dia sentiasa berusaha untuk menjauhkan daripada ikuti hawa nafsu yang jahat itu. Dia cuba menjauhi pada mengikuti hawa nafsu yang jahat. Maka dia usaha untuk tidak buat benda kejahatan, kemaksiatan. Subhanallah. Ini payah tuan-tuan, tapi itulah sebab perjalanan yang betul. Dia cuba nak jauh benda-benda maksiat. Fa innal jannata hiyal ma'wa. Allah janji kepada orang-orang ini, pada golongan ini, syurgalah tempat tinggal abadi baginya. Fa innal jannata hiyal ma'wa, syurgalah tempat tinggal abadi selama-lama bagi orang macam ni. Al-ma'wa, tempat dia akan duduk, sifatnya lil abadi, selama-lamanya. Syurga Allah Azza wa Jalla. Jadi jaminan pasti. Dengan cara kita angkat darjah Allah, kedudukan Tuhan, dan kita merapati Allah dengan ibadat, kita jauhi al-hawa, kerja-kerja kejahatan syaitan dan nafsu syahwat kita sendiri. Maka kita jauhi benda-benda buruk dalam kehidupan kita. Usaha. Dan kita akan dipakaikan pakaian taqwa. Maksiat tidak ada. Bahkan kalau buat dosa pun Allah ampunkan sebab kita mengampun. Kata Allah, fa innal jannata hiyal ma'wa, syurgalah tempat tinggal bagi. Ini suatu kerinduan yang kita dambakan, yang kita harapkan ia menjadi suatu yang kita capai. Natahassal bima talabna. Kita nak capai apa kita dah minta kepada Allah Azza wa Jalla. Natahassal bima aradna. Kita nak apa pada Allah, kita nak. Ya, kita nak, dan kita nak capai insya-Allah apa yang kita dambakan itu baik. Dalam satu hadis Nabi SAW, saya nak bawa satu bicara hadis dari sudut tasawuf ini. Ia suatu cerita yang disebutkan oleh Ibn Hibban dalam sahihnya. Dikeluarkan hadis daripada Ibn Hibban oleh Ibn Hibban dalam sahihnya, dengan dinyatakan satu hari Abu Dhar menceritakan satu peristiwa dengan Nabi SAW. Peristiwa dia dengan Nabi. Siapa dia itu? Abu Dhar Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Qala li Rasulullah SAW. Lalu kata Abu Dhar, Nabi telah berkata kepada aku. Nabi sendiri berkata kepadaku dengan kata-kata kata Rasulullah, ya Aba Dharrin, atara kathratal mali huwal ghina. Wahai Abu Dhar, kamu sangka apakah dengan harta banyak itulah orang paling kaya? Tengok soalan cukup menarik pada Abu Dhar. Nabi tanya Abu Dhar. Nabi tanya Abu Dhar, ya Aba Dharrin, atara kathratal mali huwal ghina. Apa kamu menyangka, bersangka bahawa harta yang banyak itu adalah tanda orang itu kaya? Itu satu soalan yang kalau tanya pada saya lah, betul lah tu. Orang yang berharta banyak, berduit, beruang, bukan beruang, beruang, banyak harta, siapa tak kata paling kaya? Kaya lah. Sebab nilai kekayaan dunia kan harta yang banyak, duit yang bertimbun-timbun, harta yang banyak, itulah kekayaan. Dan itulah tafsiran dunia yang kita ada sekarang. Seorang yang tak berharta tak bagi si kaya. Sekadar dia miliki harta yang tak banyak, tak kata kaya kat dia. Ini miskin. Tapi orang kaya kerana pemilikan harta yang banyak. Jadi Nabi tanya Abu Dhar, atara kasratal mali huwal ghina. Abu Dhar, apakah kamu rasakan orang yang banyak harta itu orang kaya? Abu Dhar jawablah. Jawapannya pun tepat dan bagus. Sebab dia kata apa? Kalau macam tu Rasulullah, na'am. Maksudnya, benar Rasulullah. Orang berharta itu orang kaya. Itulah sesuatu yang berlaku dalam masyarakat pun. Kata Abu Dhar, qultu na'am. Jawab aku pada Nabi SAW, ya Rasulullah, betul lah tu. Orang paling berharta itu, orang banyak harta itu orang paling kaya. Nabi tanya Abu Dhar kembali. Soalan di sebaliknya. Tadi ada orang kaya, banyak harta, kaya, orang banyak harta kaya ke tidak? Abu Dhar kata, ya, itu orang kaya kan banyak harta. Nabi tanya soalan yang mukhalafah, yang di sebaliknya. Nabi kata apa? Afatara qillatal mali huwal faqru.
Jadi kalau begitu, apakah kamu lihat orang yang harta, orang yang miskin itu, yang tak ada harta itu, orang miskin? Sorry, ya. Kalau begitu kata Nabi SAW, afatara qillatal mali wal faqr. Kamu menyangka bahawa orang yang tak ada harta itu miskin? Qillatal mal, orang yang harta tak banyak, sikit hartanya, bahkan tak ada harta pun, dia miskin? Jawab Abu Dhar, na'am, ya Rasulullah, iyalah. Kalau orang tu harta tak ada, miskin lah dia. Orang tu tak ada harta, qillatul mal, harta sikit apa tak langsung harta, miskin lah dia. Macam orang kaya tadi, kerana kaya kenapa? Kerana dia harta banyak. Abu jawab dalam bentuk na'am, ya. Diperakui yang pertama, orang harta banyak, kaya. Diperakui oleh Abu Dhar, orang yang harta tak ada, orang miskin. Lalu Nabi pun bersabda kepada Abu Dhar dengan sabdaan yang cukup menarik sekali, tuan-tuan. Ini perhatian kita pada pagi ini. Dari sudut tajuk kita, lebih kurang tak adalah muhasabatun nafsi, dengan hadis ini sebagai peringatan kepada kita. Lalu sabda Nabi sebagai menjawab na'am Abu Dhar 2 kali tadi. Abu Dhar kata na'am je, ya, betul Rasulullah, ya. Nabi jawab, dia kata apa? Innamal ghina ghinal qalbi wal faqru farqrul qalbi. Abu Dhar, sesungguhnya yang dinamakan kaya itu ialah kaya hatinya, ghinan nafs. Yang dikata kaya itu, kata Nabi Abu Dhar, yang dikata kaya itu orang yang ghinan nafs, yang kaya jiwanya, yang mulia hatinya, yang bertakwa hidupnya, yang beriman hati nuraninya, yang banyak kebaikan dalam hidupnya, yang jiwanya penuh dengan keselesaan, keamanan, kedamaian, ketenangan. Iman bertapak dalam hati. Itu orang paling kaya. Tuan-tuan tengok, tuan-tuan, Nabi dah mula bagi jawapan yang begitu mantap. Serius Nabi ni. Mantap, padat, dan begitu komplit sekali. Tak ada bangkangan dah, tuan-tuan. Bab ini Nabi kata, innamal ghina ghinal qalb. Seorang kaya itu orang yang kaya hatinya. Mana hatinya tenang, bahagia, penuh dengan ilmu, hati yang percaya dengan iman taqwa. Itu paling kaya. Wal faqru faqrul qalbi. Orang miskin, kata Nabi kepada Abu Dhar, orang miskin hati. Bukan kerana tak ada harta benda, tapi hati miskin. Itu orang paling fakir. Orang paling fakir, al-faqr, orang paling miskin, paling fakir. Faqrul qalbi, orang miskin hatinya. Apa dia maksud, tuan-tuan? Hatinya tak ada keimanan, hati tak ada ilmu, hati tak ada kebaikan, hati tak ada benda-benda yang tidak ada benda baik. Hati penuh kekotoran, kekejian dan maksiat. Itu paling miskin. Kerana hatinya tidak jadi hati yang bercahaya dengan ilmu. Tak ada suluhan ilmu dalam hati. Tak ada suluhan iman, salat. Tak ada. Amal tak ada. Yang ada ialah cahaya keburukan, kejahatan, maksiat. Itulah orang paling miskin. Nabi nisbah kepada tuan-tuan, orang kaya ialah kaya hati, miskin hati. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, kata Nabi lagi, Nabi sambung hadis tadi. Saya akan bacalah hadis ini sebab hadis ini tak panjang pun, dah ringkas saja. Nabi kata apa? Wa man kana al-ghina fi qalbihi fala yadurruhu ma laqiya min ad-dunya wa man kana al-faqru fi qalbihi fala yughnihi ma akthara min ad-dunya wa innama yadur nafsahu syuhaha. Allahu akbar, tuan-tuan. Nabi kata apa? Dan siapa yang kaya dalam hatinya dengan ilmu, dengan iman, amal salah, dengan kebaikan pahala, ialah dia hidup dengan hati yang penuh cahaya iman tadi. Apa dia tak buat tentang pahala, atau dia tak buat tentang amal, tentang kebaikan, tentang kewajipan agama, dia buat. Daripada amal luaran dan batinnya, hatinya menjadi hati percaya dengan ilmu. Kata Nabi, siapa yang kaya dalam hatinya, maka tidak akan membahayakan dirinya apa sedikit daripada harta dunia. Sekalipun dia harta tak banyak, dia tak mudarat dengan harta yang tidak sebanyak itu. Kerana kaya hatinya lebih berkuasa untuk bawa dia ke jalan kebaikan. Sekalipun, kata Nabi, dia tak ada harta dunia. Dia kaya hati betul, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, dia buat kebaikan, kebajikan,
pahala dicari begitu sempurna, dia mencari pahala malam siang, masjid tak tinggal contohnya. Tapi dia tak akan bimbang dengan kemiskinan harta. Sekalipun harta penting tentu, tapi Allah uji kemiskinan, dia tak akan dimudaratkan oleh kemiskinan hartanya, kerana hati lebih berkuasa untuk bawanya kepada jalan ilmu dan agama, keselamatan, ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Tengok tuan-tuan. Dan kata Sallallahu Alaihi Wasallam lagi, wa man kana al-faqru fi qalbihi fala yughnihi ma akthar min ad-dunya wa innama yadurru nafsahu syuhaha. Tengok tuan-tuan. Dan kata Islam, siapa yang fakir dalam hatinya penuh dengan keserabutan, masalah, maksiat, dosa, tak ada kebaikan, yang ada dosa, keburukan, kejahatan, hatinya, siapa fakir hatinya, maka harta dunia yang banyak tidak akan mencukupi baginya. Orang macam ni, kalau dia hebat macam kekayaan harta, melimpah ruah hartanya, tapi hatinya kosong dengan ilmu. Hartanya banyak, melimpah ruah, tapi hati kosong dengan agama. Hatinya bermasalah, tapi penuh dengan hidupnya penuh dikelilingi kemewahan. Kata Nabi, orang ni tidak akan pernah tenang. Dan yang paling takut Nabi SAW akan memudaratkannya disebabkan sifat bakhilnya dalam urusan harta benda dia. Orang macam Nabi bimbang, sebab dia tak ada ilmu yang cukup di dada. Harta banyak, datang apa tuan-tuan? Kebakhilan. Datang pasan kedekut, sombong, angkuh. Akhirnya dia tenggelam dalam urusan dunianya tanpa hatinya dapat hidup dengan penuh keinsafan semacam hati orang beriman tadi. Jadi siapa yang rugi sebenarnya? Yang rugi adalah orang yang dalam keadaan tak diikat dengan ilmu agama. Itu muhasabah perlu. Bahasa yang kata muhasabah tadi. Jadi kita ada cabaran tuan-tuan. Sebab itulah saya sebut ini bukan apa ni, setermenung panjang bila bisa baca hadis ini. Saya kata diri saya, Allah uji kita mudah sangat tuan-tuan. Allah uji kita cara paling mudah dan paling simple kadang-kadang. Sebab itulah kita datang perasaan dalam hati kita, perasaan-perasaan yang boleh mencorakkan watak kita. Kebaikan tak apalah, hati bercahaya sentiasa, walaupun harta banyak, tapi ilmu dia raih, pahala dicapai, redha Allah kita dapat, kebaikan kita cipta, kita warnakan dengan keamanan, keimanan. Harta tak banyak, tapi kejiwaan kita akan lebih berjaya dan lebih benar menenangkan kita. Yang kedua, kita takut. Kita hidup dalam kemewahan dunia yang begitu melimpah ruah. Pangkat apa yang kita tak ada. Harta banyak kita miliki. Jangan cakaplah semuanya kita ada, tapi saat hati kita dah miskin dengan keimanan, hati kita dah miskin dengan ketakwaan, dah apa kedana dengan ketakwaan pada Allah Azza wa Jalla, tak ada apa dah, amal saleh tak masuk. Ketika itu kita tenggelam dan tidak boleh menyelamat kita Islam. Nabi kata apa? Wa innama yadurru nafsahu syuha. Dia akan jadi kedekut, bakhil dengan nikmat Tuhan beri, sebab dia tak ada kekuatan iman dan ilmu. Dia akan tenggelam, hanyut dalam kehidupan yang penuh dengan kepalsuan, penuh dengan dosa dan noda. Dia akan hanyut sampai tahap dia tak boleh kembali pakai jalan. Ini kita paling kita minta pada Allah Azza wa Jalla, dia rezekikan kepada kita dari sudut yang pertama ialah ni, kekuatan hati dan jiwa. Dan nilai utama kita dengan hal ini ialah ibadat kita lah. Bahasa muqaddimah di awal tadi, satu ayat Al-Quran Karim, surah apa tadi? As-Saf, itu ayat 10-11. Allah berjanji kepada kita. Allah berjanji tuan-tuan, bila kita dapat pulang kepadanya dengan penuh keinsafan, Allah berjanji, tunjikum min azabin alim, kamu akan selamat daripada api neraka. Dengan syarat apa? Kata Allah Azza wa Jalla, tu'minuna billahi, kamu benar-benar beriman kepada Allah, wa rasuli, beriman kepada rasulnya, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, kamu berjuang sungguh-sungguh dengan harta benda kamu, tenaga kamu, masa kamu, harta benda kamu di jalan Allah Azza wa Jalla. Berjuang sungguh makna kita habiskan harta kita kepada Allah, masa, tenaga kepada Allah, jalan Allah Azza wa Jalla, jalan Tuhan ini. Kata Allah Azza wa Jalla, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, itulah lebih baik pada kamu kalau kamu tahu. In kuntum ta'lam, jika kamu tahu. Isu kita sekarang, Allah kata kalau kamu tahu. Yang kita paling takut tuan-tuan, kita tak tahu.
Dan kita tak mengambil pengetahuan. Kita tak bersedia untuk mengambil pengetahuan tentang hakikat kita dengan urusan dunia dan akhirat. Wajah ini yang kita paling takut dalam hidup kita lah. Wajah ini kita paling takut. Sebab apa? So, akhirnya kita dalam keadaan tak tahu ke mana hujung pangkal kita dalam urusan hidup ini. Hujung pangkal kita. Yang kita tahu sekadar apa kita nak makan, nak pakai, nak minum, nak berseronok, santai. Dan kita dah fikir dah nak merancang ke arah itu. Bukan setakat ini, besok lusa tulat. Tapi setakat itulah urusan keduniaan. Kita tak bawa urusan akhirat ke dalam hati kita. Dalam kita. Ini kita paling takut. Dan manusia boleh terbantut keimanan, ketakwaan dan kesalahannya dari sudut watak, sikap, akhlak, perangai dan segalanya. Kerana apa? Kerana dia lupa kepada perjalanan dia menuju kepada Allah Azza wa Jalla. Dia tak nampak itu. Tuan-tuan yang kata ini benda tak berlaku. Ia boleh berlaku pada siapa sahaja. Itulah maka dalam hal inilah Abu Dhar, tengok tuan, Nabi peringatkannya supaya dia faham nilai orang yang kaya dengan miskin bukan harta semata-mata. Sebab nilai harta kekayaan itu diasas kepada dunia, harta benda. Miskin tak ada harta, itu adalah situasi dunia semasa. Dalam dunia semasa itulah yang berlaku. Siapa yang berharta, kaya. Siapa yang tak ada harta, miskin. Dipandang hina, dipandang sipi, ada orang tak pandang pun. Itu neraca dunia. Lepas tu yang kaya dipuja-puja, yang miskin dihina-hina, dipijak-pijak. Itu dunia. Tapi dalam agama tidak begitu rupanya. Allah, Nabi kaitkan kekayaan dari sudut kejiwaan, amalan, keilmuan, keimanan pada Allah. Itu orang paling kaya. Hatta di miskin dunia sekalipun, dia ada kuasa itu, dia paling kaya. Sebalik orang yang paling miskin, yang ada harta dunia, tapi dia gagal untuk membersihkan jiwanya, hatinya tak bersih, itu orang gagal. Tuan-tuan, kalau kita nak pandang dengan penuh keinsafan hali, ini satu peringatan besar pada Nabi SAW kepada kita, untuk kita sentiasa menjaga-jaga, tak kena tu, berjaga-jaga. Ya. Minta maaf bahasa saya kadang-kadang dia jadi macam itulah, ya. Kelemahan bahasa tu datang, ya. Ada. Maka kita kena berjaga-jaga, bukan menjaga-jaga, berjaga-jaga kan ala hadarin. Syarat kata ala hadarin, kan hidup ini ada cabaran-cabaran yang mendatang pada kita. Sedar tak sedar, cabaran itu datang. Merasuk pemikiran, merasukkan hati, masukkan jiwa, merosakkan berfikir, merosakkan caduk kita. Ini di antara halangan-halangan yang boleh membunuh keimanan kita, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka apa langkah kita kena ambil dari sudut muhasabah nafsi ini? Tuan-tuan sekalian, saya mungkin nak mengambil satu dua berkaitanlah dengan tajuk kita pada pagi ini, muhasabah ini. Kalau tidak kesemuanya, sambil sekadar dua sahaja ataupun beberapa perkara sahaja, ringkas sajalah, masa tidak mencukupi ini. Apakah cara kita untuk membina kekuatan hati dan jiwa yang kental dan tidak hidup dalam kemiskinan jiwa dan hati, bahkan mengayakan hati jiwa? Sekurang ada satu hadis Nabi yang disebutkan daripada Abi Dhar juga, diriwayatkan oleh Imam Ahmad At-Tabrani dalam kitab mereka. Imam Ahmad dalam kitab Musnadnya, At-Tabrani dalam kitab hadisnya, bawa hadis ini. Hadis ini bagi saya perlu kepada perbincangan panjang, pendetilan, tapi saya tak akan bawa pendetilan panjang, mengambil nas saja, rumus ringkas, dan kita faham insya-Allah. Kita kena muhasabah tu. Yang pertama kata Abu Dhar dalam hadis Nabi kata, dia kata apa? An Abi Dharrin qala awsani khalili sallallahu bisab'in. Tengok tuan-tuan, demi untuk aku ini hidup dalam keadaan tadi lah, kaya hati, kaya jiwa, tidak miskin hati, tak miskin jiwa, mengayakan hidup dengan keimanan, ketakwaan. Nabi SAW 7 perkara. Awsani khalili bisab'in. Nabi pesan ke aku 7 benda, 7 perkara, 7 benda yang penting, perkara penting. Tuan-tuan, yang pertama, yuhibbi hubbil masakin wa an adnu wa minhum. Yang pertama, cinta orang-orang miskin dan dekati mereka.
Itu satu proses untuk kita mendidik hati kita. Tengok orang miskin, nak tolong, nak bantu, nak dekati rapati. Tanda hati kita bersih tu. Apa kata kita orang kaya yang berharta, tengok orang miskin, nak tolong segera. Tak tangguh-tangguh dah. Minta RM2, kita beri RM20. Minta sedikit makan, kita hulurkan makanan. Minta pakaian, kita pakai. Contohnya, ini tanda apa tu? Tanda kita kaya dengan hati. Di samping kaya dah dengan harta benda, kaya pula hati kita. Dan lebih utama, kita rapati orang miskin terasa kemiskinannya, kita rasai susah makannya, susah pakainya, susah hidupnya, anak ramai contohnya, kita merasai. Nak tolong bantu, hati kita jadi hati yang cerdik, tuan-tuan. Lepas tu hati kita jadi mulia kerana kita rapati orang miskin, Baik kata Nabi SAW. Yang kedua kata Nabi kata apa? Wa an anzura ila man huwa asfalu minni wa la anzura ila man huwa fawqi. Aku diajar supaya tengok orang di bawah aku. Orang di bawah yang lebih lemah, yang lebih kerdil, yang lebih miskin, tengok dengan hati penuh keinsafan. Jangan tengok orang di atas, si kaya, si berpangkat, jangan tengok sangat mereka untuk diambil toladan. Tengok yang bawah, kita rasa insaf. Sebab ada orang lebih miskin pada aku, lebih susah, lebih sakit lagi. Aku dah sakit tapi ada lebih sakit lagi, terlantar. Aku dah miskin tapi lebih miskin. Tengok ke atas, kita demam, tuan-tuan. Tengok yang hebat-hebat. Dia kata Nabi SAW, tengok yang di bawah kamu, insafkan kamu daripada tengok atas kamu. Jadikan kamu lebih terasa bebanan dan seumpamanya. Baik. Yang ketiga, wa an asila rahimi wa in jafauni. Yang ketiga, diajar Nabi supaya menyambung persaudaraan walaupun ada orang bencikan aku. Orang tak nak sambung, aku sambung. Cuba rapati, dekati, beri kemaafan, minta kemaafan. Nak sambung balik hubungan yang putus umpamanya. Sebagai contohlah, kalau ada kalangan kita yang hubungan terputus, ada perbalahan, ada perkelahian, sambung balik. Walaupun orang tak nak, kita usaha. Kita akan dapat muhasabah kejiwaan yang begitu mantap. Yang keempat, wa an ukthira min qawli la hawla wa la quwwata illa billah. Ini satu bacaan doa yang penting. Nabi ajar begitu supaya kita kena banyakkan ucapan la hawla wa la quwwata illa billah. Ini satu ayat, satu ucapan zikir yang meletak kita bergantung harap dengan Tuhan dalam apa keadaan. Semua keadaan kita gantung dengan dia. Tak ada upaya melainkan dia berkuasa dalam beri, menarik daripada kita sesuatu dan beri sesuatu. Rezeki, makan, minum, pakai, rumah tangga, kidaman, rumah tangga dan harta benda, masuklah iman, ilmu. Allah berkuasa. Kita pegang kepadanya dengan penuh keinsafan. Dan ucapkanlah, perbanyakkan ucapan apa kata Nabi SAW? Wan ukthira min qawli la hawla wa la quwwata illa billahi. Baik. Yang kelimanya, Nabi ajar Abu Dzar kata apa? Wa an atakallama bimuril haqqi. Aku diajar untuk bercakap benar walaupun pahit. Tak dusta, tak bohong, tak mencaci, tak mengeji. Sekalipun pahit diucapkan, sekalipun benar ucapan dalam mendidik, membimbing, menasihati dan sebagainya. Tak ada kecakapan melainkan yang baik-baik, bukan sombong, dusta, bohong dan seumpamanya. Itu kan akhlak mukmin. Yang keenam, wala ta'khudhani fillahi laumatul laim. Aku tidak menghiraukan celah orang mencela. Nak cela aku, celalah, tapi aku tak hirau. Nak cela tentang kebaikan aku ke, nak cela tentang aku punya kebaikan ke, amal, cela. Ada orang mungkin mencela, suka mencela, mencaci. Aku tak peduli. Kita tolak ke tepi celaan orang. Kita berjalan terus ke hadapan untuk meraih redha Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketujuh terakhir, wa alla as'alun nasa syai'an. Aku diajar Nabi supaya tidak minta pada orang sesuatu. Tak suka minta-minta. Maksudnya, aku tak mudah untuk menadah tangan mohon pada orang sesuatu yang bersifat pemberian macam-macam. Orang beri, tu cerita lain. Hadiah kita dapat, terima. Tapi nak minta pada orang, sekian-sekian, minta tu ini, tidak, kata dia, kata Abu Dzar, Nabi ajarku tidak begitu. Tak harapkan bantuan orang dan tak meminta-minta orang punya. Wallahu alam, itulah 7 perkara yang prosesnya, tuan-tuan, untuk apa tu? Untuk jadikan kita lebih berjaya dalam urusan hidup kita, untuk kita mencapai apa yang disebut sebagai husnul amali, amali yang baik, dan mencapai disebut sebagai, saya sebutkan di awal tadi, apa dia?
muhasabatun nafsi. Kita akan tengok ketika itulah nilai kita akan bertambah tinggi dan tambah padu dan padat. Sebab kejiwaan kita terisi dengan kebaikan. Kalau tidak, juga kita akan kering, sakit, mati, tak ada cahaya. Kita akan rugi serugi-ruginya. Tuan-tuan, mudah-mudahan kesempatan pada pagi ini kita bawa satu message yang kita boleh renung bersama, fikir bersama ke mana kita dalam hidup ini demi keselamatan, keamanan, dan untuk menambahkan keberkahan rezeki kita, tuan-tuan. Macam biasalah, saya promokan juga untuk bersama menyumbang online kepada surah An-Nur faz 3A, tujuan-tujuan yang penuh dengan kebaikan, pembangunan, perjalanan program untuk surau dan untuk tujuan-tujuan yang baik. Sedekah kita itu pasti akan melebarkan lagi nikmat hidup beragama. Rezeki kita akan Allah permudahkan. Ingatlah kepada Allah. Allah sebut kepada kita bahawa Allah ni sebaik-baik rezeki. Wa huwa khairur raziqin. Surah Saba ayat 39. Allah sebaik rezeki, maka kita tidak kedekut untuk menyumbang sikit atau banyak. Mudah-mudahan menyuburkan hati kita, menyuburkan harta kita, menyubur kehidupan kita, diberkati umur usia kita, amin bil alamin, dengan kita menyumbang ke tabung-tabung surau masjid. Masuklah An-Nur faz 3 insya-Allah. Wallahu a'lam. Sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Bertemu lagi insya-Allah minggu hadapan dengan izin Allah Azza wa Jalla. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu wa ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma taqabbal minna innaka antal 'alimul hakim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. اللهم ارض عنا يا كريم. اللهم تقبل منا يا رحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.